بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Terima kasih Datuk yang dipertuakan mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam pembahasan dasar pindaan rang undang-undang dadah berbahaya pindaan 2017 Akta 234. Pindaan yang menyentuh terhadap Seksyen 39B yang berkait dengan kes-kes pengedaran dadah. Apabila kita membicarakan tentang hukuman, ada dua perkara asas yang sangat penting. Yang pertama ialah sebagai hukuman terhadap jenayah yang dilakukan. Yang kedua ialah hukuman pencegahan. Ini dua konsep yang sangat penting. Melihat kepada hukuman asal mandatory mati terhadap pengedaran dadah, ia semacam tidak membawa kesan yang menakutkan atau menggerunkan untuk menjadi halangan kepada pengedaran dadah yang lebih banyak. Ini berdasarkan kepada laporan-laporan daripada akhbar-akhbar berkaitan dengan rampasan-rampasan dadah yang berlaku. Seperti contoh pada 16 November 2017, dari laporan akhbar Sinar Harian, rampasan 24.7 kilogram dadah jenis syabu dan 8,400 biji pil ekstasi. Ini berlaku di Pulau Pinang. Laporan 22 Oktober 2017 di Johor Bahru, 15,046 biji pil ekstasi dan 5.08 gram dadah jenis syabu. Dari laporan 21 November 2017 di Lembah Kelang, dari laporan 21 November 2017 di Kedah, 2 Mei, laporan 2 Mei, tumpasnya pengedaran dadah yang melibatkan rampasan 350 ribu di Pahang. Laporan 19 Jun 2017 dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik jenis syabu, 600 ribu nilai rampasan di Kuala Lumpur, menunjukkan bahawa undang-undang yang sedia ada di peringkat yang kita telah laksanakan tidak menjadi undang-undang yang menggerunkan dan menakutkan pengedar-pengedar dadah. Kita faham bahawa pengedaran dadah ini adalah di peringkat antarabangsa yang semua negara mengalami masalah yang bukan sahaja di negara kita. Lalu melihat kepada apa yang dicadangkan daripada mandatory death penalty ini, maka kita dibawa kepada satu pindaan di peringkat yang ada dengan menarik balik kepada Seksyen 39B, Subseksyen 2A, Subseksyen D, S39B, kurungan 2AD yang bermaksud menarik semula perakuan bertulis pendakwa raya, certified in writing, yang akan memberi kuasa budi bicara sepenuhnya kepada mahkamah. Tapi tentu hukuman yang dicadangkan di pindaan ini ada dua, sama ada mandatory death penalty yang telah diberikan pilihan kepada penjara seumur hidup dan sebatan. Sedangkan kalau kita melihat kepada roh sesuatu undang-undang, dia mesti ada dalam kita menghukum manusia, dia mesti ada bukan saja aspek jasad tapi juga aspek roh. Dan aspek roh inilah yang sepatutnya kita juga berikan bidang kuasa kepada hakim untuk menentukan. Kerana kalau kita berjaya mengekang roh manusia, maka dia akan menyelamatkan satu bahagian daripada aspek yang sangat penting. Kerana jasad yang hanya kita berikan tumpuan kepada hukuman tanpa kita melihat kepada aspek kerohanian, itulah yang menimbulkan masalah. Pengedaran dadah, penagihan dadah ini, ianya adalah melibatkan bukan saja jasad tetapi roh, kerana ia melibatkan ketagihan. Oleh itu, Tuan Yang Pertua, isu pengedaran dadah perlu ditangani secara holistik. Kita melihat bagaimana statistik penagihan dadah di negara kita ini semakin membimbangkan. Bila banyaknya permintaan, maka tentulah banyaknya pengedaran yang berlaku. Ketua Pengarah AADK mendedahkan jumlah penagih dadah meningkat kira-kira 20% daripada 21,000 penagih pada angka laporan tahun 2014 kepada 26,000 penagih. Termasuk statistik daripada PDRM pula menunjukkan 71% penangkapan sepanjang 2014 hingga Mei 2017
adalah di kalangan orang-orang Melayu. Lebih membimbangkan, 41% adalah di kalangan mereka yang berumur 14 hingga 29 tahun. Saya bentangkan data ini, Tuan Dipertua, supaya kita meneliti isu pengedaran dadah menjadi isu yang sangat kritikal ketika ini. Ini belum lagi kita melihat kepada isu-isu pengedaran dan penagihan dadah di sekolah-sekolah dan di universiti-universiti, college-college dan di kawasan-kawasan felda, di kawasan-kawasan nelayan, kampung-kampung tradisi dan lain-lain yang belum lagi kita lihat dari segi angka dengan jumlah penagihan dadah yang begitu besar menyebabkan otomatik pengedaran juga akan bertambah. Oleh itu, Tuan Dipertua, saya ingin untuk bangkitkan beberapa persoalan mengenai isu pengedaran dadah di negara kita ini supaya ia berkait dengan pindaan Seksyen 39B ini. Yang pertama, adakah Menteri berhasrat mengkaji fungsi AADK, Majlis Penyalahgunaan Dadah Malaysia, MASAC, supaya lebih berperanan dalam menangani bukan sahaja penagihan dadah, malah juga isu pengedaran dadah. Ini bagi memastikan peranan yang dimainkan oleh AADK dan MASAC dapat dioptimumkan sebaik mungkin menangani bukan sahaja isu penagihan dadah tetapi juga isu pengedaran dadah. Yang kedua, saya juga ingin bertanya tentang langkah strategik kerajaan bagi memastikan koordinasi di antara agensi penguatkuasaan yang disebut di dalam pindaan ini, iaitu di antara agensi yang akan dilibatkan ialah Polis Diraja Malaysia, AADK, Agensi Anti Dadah Kebangsaan, Jabatan Kastam dan APMM serta agensi-agensi penguatkuasaan yang lain yang difikirkan perlu oleh Menteri supaya agensi-agensi ini tidak berlaku pertindihan bidang kuasa dalam penguatkuasaan undang-undang. Yang ketiga, apakah perancangan kerajaan bagi mengenal pasti lokasi-lokasi panas dan lorong-lorong tikus atau juga disebut lorong tentera semut yang berkait rapat dengan masalah pengedaran dadah? Bukan sekadar mengenal pasti, malah langkah menangani lokasi-lokasi supaya isu pengedaran tersebut dapat dikurangkan. Yang ketiga, yang terakhir, perkara yang berkait dengan isu mereka yang menjadi kambing hitam dalam isu membawa, yakni transporting or carrying, dengan izin yang dipertua, dadah berkait dengan pindaan pada subsection 2A, subsection kurungan C, ini kerana mereka menjadi mangsa kepada jenayah pengedaran dadah. Sebabnya kalau kita melihat dari maksud pengedaran dadah di bawah Akta Dadah Merbahaya 1952, pengedaran dadah membawa maksud menghilang, mengimport, mengeksport, menyimpan, menyembunyi, membeli, menjual, memberi, menerima, menyetor, yakni menyimpan, mengendalikan, mengangkut, membawa, menghantar, mengirim, mendapatkan, membekal atau mengedar dadah merbahaya. Begitu banyak huraian yang dibuat tentang maksud pengedaran dadah. Ini supaya kita membawa kepada soal yang sangat penting, mereka yang menjadi mangsa kepada istilah pengedaran dadah. Jadi, apakah langkah kesedaran awam yang dilaksanakan oleh kerajaan supaya menyekat masyarakat awam daripada terlibat dengan apa yang disebut dalam konteks pengedaran dadah, walaupun mereka mungkin menjadi mangsa, tetapi sekurang-kurangnya kita berikan kesedaran supaya mereka mempunyai satu tahap yang sangat tinggi untuk menyedari bahawa jika terperangkap dengan istilah-istilah pengedaran dadah ini, mereka termasuk dalam mangsa yang mungkin dikenakan tindakan yang sangat menakutkan yang menyebabkan mereka boleh mengambil kefahaman daripada apa yang diberikan penerangan oleh pihak kerajaan. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Yes, Pang.